kita nak bau yang nyaman kan. Bila suami balik tu, bau rumah tu nyaman, sedap bau kan. Tak bau. Mungkin sebab dulu Sarah tak spray rumah. Mungkin lah. Tak spray rumah, tak pakai air rashi, tak pakai lumia. Mungkin kot. Spray lah rumah tu. Supaya tak ada siapa yang lari lepas ni. Spray rumah. Lepas ni Sarah memang spray rumah. Lepas tu tak pakai body oil, bau paeng. Sebab tu lah lari. Dah lah bau paeng, rumah busuk, kulit buruk pula tu tak pakai lumia. Mana tak lari? Jadi korang janganlah jadi macam tu. Kena pakai body oil, kena pakai lumia. Kena spray rumah. Ni semua sebab salah spray, sebab tak spray rumah. I akui kesalahan I. Kena bagi kat Bella. Mungkin sebab Bella tak spray rumah dia. Kan dia tak pakai lumia. Mungkin. Kena bagi satu set kat dia. Lepas tu mungkin dia tak pakai body oil. Jadi mungkin dia bau paeng. Mungkin. So tak boleh. Umum mengetahui puteri Sarah sedang giat dalam mengembangkan bisnes beliau bersama pelakon kacak Indonesia Andy Arshil. Walaupun sibuk dengan aktiviti pengambaran yang berlangsung, beliau tidak melupakan perniagaannya. Puteri Sarah pernah menyatakan beliau harus fokus dengan perniagaannya supaya tidak ada yang akan mengambil kesempatan terhadap perniagaannya. Okey. Alah tak boleh awak. Aduh, hai. Kita kena fikir juga kita punya nak bayar staff, nak bayar sewa, nak bayar internet, nak bayar kurier, nak bayar tim sana lagi. Saya tengah pakai Daily Simon dan Yuja Serum. Boleh guna Ultrarich lagi ke? Tukar. Pergi bazar hari ni. Sikit je kita bagi. Tadi Hyderabad Air Hujan Serum baru sampai, terus cuba, best sangat. Best kan? Kenapa saya mengantuk ni, ya Allah. Sarah suka makan apa buka puasa? Roti John. Ya Allah, nanti kan lapar pula. Roti John, kuih-kuih. Lepas tu air tebu atau air soya bean ais. Lepas tu apa lagi? Apa lagi? Ayam golek tiba, ayam golek. Dan order Ultrarich and Hydra for my sis. Thank you so much, dear fan Sarah. Thank you so much. Mutabak tak berapa sangat. Saya lagi suka roti John. Sambil-sambil mempromosikan produknya, Puteri Sarah sempat berbincang juadah berbuka puasa yang digemarinya. Disebabkan hari ini merupakan hari pertama Ramadan, Puteri Sarah menyatakan pelbagai juadah yang terbayang di fikiran beliau. Hari ni viralkan roti John. Ya, roti John sedap gila. Lagi-lagi kalau baru lepas masak panas-panas tu, ya Allah. Lepas tu air tebu, lepas tu air soya bean. Ais. Itu menu wajib. Sarah DNA, sorry. Sarah DNA Salmon pakai pagi dan malam ke? Ya, betul. DNA Salmon the best pakai dengan Yuja. Campur DNA Salmon dengan Yuja. Nanti bila Sarah pergi JB, Sarah nak makan apa tu? Hari tu kita makan apa ya? Ni, bubur apa? Di Johor Bahru. Bubur campur. Bukan, bubur Sentosa. Nanti bila pergi JB, hari-hari aku nak makan untuk sahur tau. Hari-hari bubur Sentosa tu, okey? Ingat tau, kita beli. Hari-hari bubur Sentosa. Setiap sahur.
Sebab boleh dapat 3 hari tu je. Sebab 3 hari je kat JB. Nanti bila balik KL dah tak dapat dah Bubur Sentosa. Dekat mana best? Dekat JB, dekat mana best? Ni. Bazar. Dekat mana best bazar? Dekat area Pesada tu ada bazar tak? Beli air katira. Ya, air katira. Ha? Tapi saya tak berapa sangat air katira. Saya suka ni. Angsana. Lepas tu mi rebus Haji Wahid. Ya Allah, tuan aku baru pukul 1. Baru pukul 2 aku dah cakap pasal makan lah. Bazar BBU. Okay, bazar BBU. Tapi, pakai sekali seminggu dulu. Murtabak Singapore BBU. Sarah, I am not really a fan of murtabak. Tapi Sarah akan cuba murtabak Singapore. Okay? Lepas tu kan, bila dia yang ada jual seafood kan, yang dia buka booth jual seafood, lepas tu dia goreng-goreng, dia masak kat situ juga. Ikan bakar, sotong bakar. Oh, sedap ni. Sekarang ni rasa telak air tu masih dekat belah tau. Kesan dia toner macam mana? Kesan dia toner, kalau macam Sarah pakai toner seminggu sekali, Sarah okey. Sarah okey je. Tapi ada yang dia bila dia purging tu, dia macam naik tiny bump. Tapi tu sikit. Tapi bila naik tiny bump tu, so you pakai dengan Yuja Serum. You top up balik dengan Yuja Serum. Sarah dan Pema Hydra Bright dengan Ultra Rich memang best lumen ni. Jeragat tebal dah beransur hilang. Thank you so much. Sebentar separe. Kak Sarah, maaf nak tanya, akak nak pergi umrah lagi ke tahun ni? InsyaAllah. InsyaAllah kalau hit 1 juta, saya nak bawa semua staff saya pergi umrah. Separe sekejap. Sudah masuk. Kak Sarah, kalau pakai Ultra Rich dengan toner dalam satu masa boleh? Tak boleh. Tak boleh campur. Cara pakai toner. Pakai toner dab dekat kapas. Dab kat muka. Okay. Especially dekat you punya pores ni. Especially dekat pores. Okay. Dan toner pakai malam sahaja. Sarah ni ada open pores. Saya tunjuk sekejap. Okay. Bila Sarah dah start makeup, Sarah dah shooting balik kan. Sarah dah start makeup. Nampak tak? Sarah ada pores tau. Sarah ada open pores dekat sini. Especially dekat area sini, area hidung. Lepas tu mulalah naik whiteheads. Ah, kat sini. Ah, ni. Sini. So, Sarah pakai toner. Dengan sebab nak tunjuk kat korang. Dengan cuci muka dengan Hydra Bright. Okay? Cuci muka dengan Hydra Bright. Saya nak tunjuk tadi skin Sarah. Okay, dan payment spray. Thank you so much. Spray ada 15 lagi. Okay, untuk hari raya. Nak bagi rumah bau wangi. Berubah-ubah dah. Untuk hari raya, untuk bagi rumah wangi. Setiap kali orang datang, orang cakap, bau wanginya rumah ni. Spray rumah tu. Bila masak-masak kan, masak-masak untuk hari raya nanti, untuk buka puasa nanti kan, nak masak rumah berbau satu rumah. Kita nak bau yang nyaman kan. Bila suami balik tu, bau rumah tu nyaman. Sedap bau kan. Tak baulah masak-masak, bau sama belacan semua. Spray rumah. Mungkin sebab dulu Sarah tak spray rumah. Mungkinlah. Puteri Sarah juga sempat bergurau dengan para penonton tentang dirinya. Puteri Sarah kelihatan bersahaja dalam melawak dengan penonton. Tak spray rumah, tak pakai rashi, tak pakai lumia. Mungkin kot. Kalau skin sensitif boleh? Boleh. Kalau skin sensitif tak ada masalah. So, korang spray lah rumah tu. Supaya tak ada siapa yang lari lepas ni. Spray rumah.
Lepas ni Sarah memang sepi rumah. Tak, terbelik-belik lidah aku. Sebab haus. Asyik cakap-cakap. Tak, dia jadi terbelik-belik sebab dia banyak cakap. Dia tak boleh minum air tau. Kalau sebelum ni, sebab kering-kering. Sebab biasa kalau dia akan order cagi. Dia akan order, kalau tidak sebelum ni, dia sambil order cagi kat tepi ni. Bila cakap-cakap-cakap, lepas tu sambil minum. Sekarang dah tak boleh dah, tak ada air. So terbelik-belik dah lidah aku dah. Lepas tu tak pakai body oil, bau paeng. Sebab tu lah lari. Dah lah bau paeng, rumah busuk, kulit buruk pula tu tak pakai lumiah. Mana tak lari? Jadi korang, janganlah jadi macam tu. Kena pakai body oil. Kena pakai lumiah. Kena spray rumah. Ni semua sebab salah spray. Sebab tak spray rumah. I akui kesalahan I. Spray. Kalau boleh, suami balik tu spray sekali muka dia. Marahlah ni sebab dulu tak ada spray. Dan payment spray, thank you so much. Okay, kita tengok ada apa lagi. Okay korang, kita ada Ultra Rich, kita ada cleansing balm. Okay, kena bagi kat Bella. Mungkin sebab Bella tak spray rumah dia. Kan dia tak pakai Lumiere. Mungkin. Kena bagi satu set dekat dia. Lepas tu mungkin dia tak pakai body oil. Jadi mungkin dia bau paeng. Mungkin. So tak boleh. Kulit tangan kak yang berumur 51 ni makin lembut dan tak kering setelah guna body oil. Thank you so much, Chai Zamri. Sekejap lah, saya rasa penat lah. Rasa dahaga. Dahaga cakap. Berhenti kejap. Telah air liur dulu. Tak boleh minum air. Kita minum air liur saja. Telan alium makro? Tak, gurau. Oh, okey. Tak, dia kena makan awak. Aku terkejut juga telan alium makro. Habis takkan nak? Kita je gurau main. Oh, okey. Body oil mana Sarah Zajak? Okey, kita ada combo body oil. Boleh campur sebenarnya. Boleh campur dua tu. Dan kita ada 250 ml. Semua wangi sebenarnya. Sebab puasa makan kan? Tasha dah tanya pula yang customer tu dia naik motor ke? Ha? Yang tanya. Dia naik motor ke? Aku tak boleh ulang soalan ni naik motor ke? Aku nak ketawa. Tasha tak faham juga. Tasha tak faham. Joyful bukan bau bakarat. Amboi. Nak spray rumah je pun bau bakarat. Matilah nak. Mahal tau. Bukan. Joyful ni dia bau macam fresh, bau lemon. Saya tak tahu macam nak describe tapi dia memang wangi lah. Trust me, dia memang wangi. Mistik yang bau bakarat. Body oil mistik. Spray tu dia boleh guna dekat dalam kereta, dekat rumah, dekat baju-baju, dekat tudung, dekat dalam almari, dekat almari kasut. Kan, kasut-kasut bau hapak. Kasut-kasut anak yang baru balik sekolah tu berbau. Boleh ni. Rumah kucing, rumah lala. Wangi tau rumah lala. Spray tu yang bau kat tudung Arashi ke? Betul. Yang ni lagi wangi. Ni lagi wangi.
Sumpah korang kena beli ni. Ni lagi wangi daripada Febreze. Guna dekat baby cot. Ha. And dia membunuh bakteria. Bau dia tahan tak kalau spray kat langsir? Tahan, tahan. Ya Allah, Sarah bibi dah kering lah. Sebab saya cakap daripada tadi kan. Puasa, puasa, puasa. Kerja, kerja adalah satu ibadah. Dapat pahala, kerja. Okay. Sekejap, Sarah tengah psikologi diri sendiri. Macam tu Sarah. Macam tu lah psikologi diri sendiri bila dekat rumah. So kita ada semangat. Ha, macam tu. Kita kena jerit kat diri kita sendiri. Joyful lah yang best seller. Joyful yang best seller. So kita banyak buat Joyful sebab Joyful adalah best seller. Ya, yeah, boleh spray kat tudung. Boleh spray dekat tudung. Tak ada masalah. Dan purchase Joyful spray. Thank you so much. Selamat berpuasa semua. Hari ni korang nak masak apa? Hari ni korang masak ke korang beli? Dan payment Joyful spray. Thank you so much. Masak. Itulah kalau masak, kena masak start daripada pukul pukul 4 lah. Pukul 4 ke 5 macam tu masak. Dulu masa Sarah masih isteri, Sarah memang setiap hari masak untuk berbuka. Lepas tu pergi kedai bawah beli kuih-kuih nak siapkan kan. Rajin sangat masak. Sekarang dah kurang sikit lah. Kurang sikit. Hari ni Johor cuti. Jadi hari ni masak. Dah lama tak masak. Dah masak lah. Eh, apa buat dah lama? Baru je masak untuk sahur. Aduh, tak ada air lah. Habis tekak aku. Aduh, hai. Tak, masalahnya sekarang ni Sarah haus ni. Bila cakap dengan korang tau tu, sampai terbatuk-batuk dah. Minum air liur je lah mampu. Tekak kering. Asyik cakap je daripada tadi. Dan payment Hydra Cleansing Balm. Thank you so much. Cleanser. Cleanser masuk bila ya? Hari tu cakap bulan 4 ya? Bapak dah ke depan kan? Wow, so awal lagi sampai eh? Tak, boleh lima atau enam. Ke depan kan kak, maksudnya lebih satu bulan. Oh. Sebab banyak cakap tu lah tekak kering, betul. Sebab kalau nak promote, kan Sarah nak menjual ni. So saya kena dah cakap kat korang. Ataupun Sarah buat macam ni je lah. Macam ni, macam mana Aziz ni? Aziz buat macam ni. Nanti tak banyak, beli je. Jangan cakap banyak. Beli je. Shooting weekend saja. Siapa kata? Saya besok shooting dah. Saya dapat cuti 2 hari saja. Eh, pertanyaan korang banyak. Saya nak tulis kat. Masalahnya kalau tulis dekat kertas kan tangan pula lenguh macam mana ni. Tangan besar sebelah. Tangan pula besar sebelah. Sebab penat pula tulis kat kertas. Oh, Sarah cakap weekend je. Sorry. Okay, hari tu Sarah cakap Sarah weekend saja. Sebab masa tu tak ada artis yang bagi date lagi. Tak ada artis yang bagi tarikh. So sekarang ni bila dah masuk, dah confirm, dah shooting semua. So artis semua makin bagi tarikh. Macam tu. Sorry ya. Dah lah air. Kerit dekat aku. Sahur rendam buah kurma, minum hilang dahaga. Okey, kita cuba. Dan payment Joyful spray, thank you so much. Eh, korang takkan korang asyik beli spray je? Ni ada Otaris, ada cleansing balm.
Dan Pemah Hyderabad, thank you so much. Hyderabad tak ada pencuci ke? Ada. Tapi on the way. Okay, Lumiere boleh print. Okay. Oh, tradisi untuk kulit jeragat ke? Boleh. Boleh. Wow, lagu raya. Saya baru sedar. Kenapa? Tapi kalau tak ada pencuci muka, you still boleh pakai Hyderabad ni untuk cuci muka you tau. Pakai Hyderabad sahaja. Sarah senyum saja, nanti ada yang beli. Beli sekarang. Jangan banyak tanya. Sarah dah tak larat. Sarah dah tak ada IU. Cakap slow Sarah supaya tekak tak kering sangat. Sarah baju raya warna apa? Belum fikir lagi. Tapi sekarang ni dalam kepala otak mungkin Sarah nak pakai orange brick. Ha. Beli sekarang. Jangan tanya baju raya kan apa. Pun dah tak function. Dah tak ada air, dah tak function. Kulit kering, retinol. Kalau berminyak ataupun combination skin, toner. Okay. Baru pukul 2. Baru pukul 2. Dah macam-macam berlaku dah. Otak tak function lah. Tekak apa, suara bergetar lah. Tapi memang betul. Untuk beginner, boleh ke terus pakai Ultra Bright? Pan, ada tip. Besar tak pan? Ultra Rich? Ultra Rich boleh. Dia untuk pagi dan malam. Duka cita dimaklumkan. Sebenarnya besok kita puasa. Tak adalah. Hari ni tak puasa kan? Sebenarnya hari ni tak puasa. Besok. Tak adalah. Okey, duka cita dimaklumkan. Kebaya kita akan ada pada hari raya haji. Tapi sekarang ni kita limit sahaja. Ha, sebab tak sempat, tak cukup masa. Sorry tau. Sorry. InsyaAllah raya haji, okey? InsyaAllah raya haji. Faham Sarah, tak perlu terburu-buru. Thank you so much. Hai Sarah, baru lepas masak daging masak merah. Masak awal tak kalut. Now rehat tengok Sarah. Thank you so much. Eh, tapi kan ada satu popia yang sedap sangat. Popia yang paling tersedap saya makan daripada kecil tau. Dekat ni, dia jual dekat, tak tahu ada lagi ke tidak. Sebab dulu arwah Nani Sarah kat situ, nenek Sarah. So, bila kita buka puasa kat rumah dia, dekat depan rumah dia, dekat PJ area Petaling Jaya, dekat area section 14 tu, okay? PJ area section 14 tu, dekat situ ada bazar. So, dekat bazar tu lah yang ada jual popiah. Popiah basah. Sedap sangat. Sarah boleh, dalam satu kontainer tu ada 10. Dia letak 5 bawah, 5. Aku boleh makan seorang tu. Popiah sahaja. Sedap gila. Dekat PJ, dekat area section 14 punya bazar. Nak pergilah. Alah, nak pergilah. Nak pergi cari balik popiah tu. Bila nenek Sarah dah meninggal, Sarah dah tak pergi sana. So, Sarah dah tak pergi dah area bazar sana. Ya, Sarah punya Arashi Plain. Saya dah beli Otarik Serum. Thank you so much. My love. Dan payment DNA settlement. Thank you.
macam macam kad flat dekat UIA PJ ke? Bukan, bukan. Dia bukan dekat PJ bahagian sana, bukan dekat PJ bahagian UIA. Dia PJ dekat section 14 tu. Section 14. Hai Sarah, sambutan Hari Wanita peringkat negeri Selangor nak jemput Sarah, tapi Sarah dah start syuting. Bila tu? Bila? Dekat masjid bulat. Betul. Yang itu old PJ punya tu, dekat situ nenek Sarah punya rumah. So dekat situ yang selalu ada bazar. Dia dekat depan, dekat depan playground. Dekat situ popi ada sedap gila. So kalau siapa yang ada kat dalam ni, yang dia pergi ke, yang kalau dia pergi dekat area PJ, dekat mall section 14 tu kan, dekat section 14 PJ, yes, dekat situ ada, kalau ada bazar kat situ, tak silap Sarah, kat situ ada popia. Dekat situ sangat sedap. Tapi Sarah dah lama tak pergi. Sejak nenek Sarah meninggal, Sarah dah tak pergi dah sana. Tak pergi dah. Rasa nak pergi balik lah. Lama dah tak pergi kat masjid bulat PJ tu. Ya, situ memang ada bazar. Okey, dekat situ cari popia basah. Sedap gila. Dah contact Juan. Juan dah reply. Sarah tak available. Alamak. Next time, okey? Okey. InsyaAllah. Okey, korang. Sekarang ni yang Sarah pinkan tu ada set combo 3 serum. Ada toner, ada Yuja serum dan juga DNA Salmon. Korang kena pakai 3 ni. Tudung plain akan sampai insyaAllah secepat yang mungkin. Tak baik awak cakap macam tu tau. Lepas tu kenapa awak nak kata awak sedih? Kalau betul-betul awak support saya, awak akan doakan yang terbaik untuk saya. Betul tak? Sarah penat ni sebenarnya. Aduh, sakit badan. Janganlah macam ni. Kita ikhlas. Ikhlas support. Ikhlas mendoakan. Kita doakan. Doalah korang, doalah. Mana tahu? Mana tahu? Mana tahu? Okey? Mana tahu? Doakan. Mana tahu? Gitu. Akak dah beli Otaris dengan Bud pagi tadi. Okey, baik. Thank you so much, akak. Otaris boleh pakai banyak kali tak? Maksud saya, lebih dari 2 kali. Boleh, boleh, boleh. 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 Lagu. Patutlah aku mengantuk dan dahaga. Rupanya lagu pun. Okay, korang, nanti Sarah sambung lagi sebab Sarah dah penat tau. Moisturizer bila ada? Entahlah labu. Sarah tak boleh fikir sekarang sebab Sarah macam penat, ngantuk. Hari pertama kan? Mengantuk lah, tak boleh berfikir lah. Lidah terbelit lah. Macam tu. Macam-macam terjadi. Sebutan yang tak betul lah. Saya nak tidur sekejap lah. Okay, nanti Sarah sambung balik tau korang. Aduh, sakit badan. Okay, bye korang. Assalamualaikum. Jangan lupa like dan subscribe untuk dapatkan lebih info-info menarik dari Coffee Panas.